Alright, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kita jumpa lagi minggu ni. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Kita akan Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kita punya kelas ni animation production dan minggu ni still kita bersama dengan otai kita Hanis. Dia akan kongsi untuk animation punya part pula. Yang mana daripada awal tu karakter yang dah ada rig tu dia akan start dengan blocking. Lepas tu untuk sampai ke jadi animation. Dan kalau korang tak sure, better tanya terus dengan Hanis ya. Pasal proses yang ini, proses yang seterusnya dalam korang punya production pula. Okay. So tanpa berbuang masa dan kalau everyone dah ready, kita boleh start korang ya. Okay, silakan Hanis. Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Itu karakter dia kau nak buat? Dah. Jadi tak cukup sifat. Boleh. Apa ni? Korangnya rigging rosak. Contoh macam korang gerak tangan tapi kepala ikut gerak. Hari tu ada kaki ikut gerak. Dia macam dua belah kan. Tapi bila tarik tu sebelah ikut. Kenapa? Sebab wait. Tu sebab wait. Pandai tu, serius pandai. Power ada power. Tak, sebab saya buat pun dia jadi macam tu. Jadi saya search memang dia kaitan dengan wait. So kena tambah pool ke tempat tu juga. Yang wet paint tu kita boleh betul kan? Kan wet paint kan bone tu dia kawal bahagian mana. So kita boleh betulkan benda tu. Kita boleh paint. Kan ada object mode, edit mode. Kita ada wet painting mode. So kalau korang nak betulkan, nak aku tunjuk wet painting. Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Sebab itu problem yang common lah kalau buat rigging ni. Paint dia tak betul. Dan lagi kalau kita guna automatic weight. So, dia akan automatic assign dekat bahagian mana yang paling dekat dengan tu. Tapi kadang tak betul juga. Okay, aku mulakan dengan animation. Okay, kalau korang follow kan, buka ada laptop kan. Korang buat lah file baru. Lepas tu letak cube. Ya. Kau dah ni kan? Dah buka file baru kan? Sebelum ni korang pernah buat animation tak? Kat dalam apa-apa ya? Software. Ada After Effect. Ada. Okay, so korang faham lah konsep keyframe, frame banyak mana, FPS semua korang faham kan? Yep. Okay, cun. So kalau yang tu aku skip lah bahagian-bahagian yang basic. Okay, aku mulakan. Dalam blender, right. Timeline dia ada dekat bawah ni. So bawah ni korang boleh tengok timeline. Dekat sini dia ada tunjuk frame kosong sampai berapa-berapa pun kita boleh select benda ni. Lepas tu dekat atas ni ada button play, stop semua. Dan dekat sini 99 ni adalah kita punya current frame. So kita tengah berada dekat frame 99. So dia akan tunjuk dekat frame 99. Kita boleh select benda ni.
ataupun kita boleh tukar benda ni atas satu, so nanti benda ni akan pergi dekat satu lagi. Lepas tu sebelah dia ada start. Start start ni maksudnya kita start dekat frame berapa lah, frame 1 and dekat frame 240. So maksudnya ni adalah 10 saat. Okay, next kita kasihan tak ada ke? Okay, dalam bilik sama ini dengan software lain, kita boleh masukkan keyframe lah. So kita ada cube ni, kita gunakan cube je. Ni aku punya simple dulu. Cube. Okay, cara nak letak keyframe. Sekarang ni tangan kita masih kosong. So untuk letakkan keyframe, kita tekan I. Tekan I, dia akan keluar window baru. Insert keyframe menu. So kat sini ada banyak gila option. Location, rotation, scaling, lock and rot ni maksudnya location and rotation. Ini adalah location, rotation dan scale. Okay, selalunya orang akan guna ni lah, location, rotation dan scale ni. Okay, apa beza semua ni? Beza dia adalah dia akan masukkan keyframe untuk location saja. Kalau ni lah, kalau location ni, dia masukkan keyframe untuk location saja. Macam ni dia akan masukkan keyframe untuk rotation. Okay, kita tengok dulu, kalau korang tak faham kita teruskan dulu, nanti korang akan nampak. Okay, untuk first ni dia tak ada keyframe lagi. So kita masukkan, tekan I, kemudian kita ambil location, rotation dan scale. Okay, bila kita masukkan keyframe tadi, automatic kat sini dia akan keluar keyframe sama macam software lain. Dia akan keluarkan keyframe kat sini. Okay, lepas tu kita nak buat animation kan. Kita letak dekat frame 100. Okay, select dekat frame 100. Kemudian cuba gerakkan ke atas. So tekan G, tekan Z. Okay, naikkan ke atas. Tu tekan I balik. Tekan I untuk masukkan keyframe dan pilih location, rotation dan juga scale. Okay, so siaplah satu animation. Kalau korang play, dia akan gerak. Okay, kalau kita boleh gantikan keyframe. Contoh kita nak gantikan keyframe 100 ni dengan lain. Kita buat satu transformation kat sini. Contohnya kita pusing. Cuba, tadi kita dah ubah location kan. So sekarang kita try ubah rotation pula. Tekan R. Kita rotate lah. Tekan R lepas tu rotate. Tak kisah rotate macam mana. Tekan R kemudian rotate. I kemudian rotate, lepas tu tekan I. Letak location, rotation dan juga scale. So nanti dia atau automatic akan gantikan frame yang sebelum ni. Kita korang play, dia akan berpusing macam tu lah. Okay, kita dah try location, kita dah try rotation, kita cuba buat scale pula. So dekat frame 100 ni, kita gantikan lagi dengan scale. Tekan S, kemudian besarkan scale. Lepas tu macam biasa, masukkan keyframe balik, tekan I, kemudian masukkan keyframe. Play balik, dia akan jadi macam tu lah. Okay, korang dapat kan? Dapat. Eh, faham setakat ni kan? Okay. Faham cikgu. Faham. Okay.
kita tengok apa beza semua keyframe ni. Kita ada location, rotation, scaling, macam. So perbezaan dia, bila contohnya kita ambil location, kejap aku delete keyframe balik ni. Untuk delete keyframe, kita boleh select semua ni ataupun tekan A, tekan A nanti dia akan select all. So tekan X, so dia akan delete keyframe. Okay, kalau kalau korang ya yeah. Okay, dekat dekat belah bawah kanan ni ada ada display, aku tekan apa kalau korang terlepas ke apa, korang boleh tengok kat sini lah. Oh ni yang plugin baru install tu ya? Add-on, screencast. Screencast. Screen, screencast ya, okay. Okay, tadi kita dah delete semua keyframe. Dah pernah tunjuk apa beza semua keyframe ni. Contohnya kita masukkan location. Kita masukkan location. So ini masuk, dia hanya memasukkan keyframe untuk location saja. Jadi tidak perlukan status. Gerakkan ke atas. Lepas tu cuba rotate. Okay, masukkan keyframe. Keyframe location. Bila dia boleh play, rotation tu tak efek. Sebab tadi dia tak lock pun keyframe untuk rotation. Dia hanya letak keyframe untuk location saja. Kalau korang nak tengok keyframe apa yang dia dia letak, korang boleh tengok dekat transform ni. Korang buka window tepi ni, tekan N. Tekan N, dia akan buka window tepi ni. Dekat bahagian item ni dia ada location, rotation dan juga scale bagi objek yang kita select tu. So ni adalah koordinat dia. Kita boleh tukar benda ni. Kalau dia kalau warna dia berwarna kuning ni, maksudnya dia ada keyframe lah. Dia dah lock keyframe ni untuk location ni. Rotation dan juga scale ni dia tak ada warna kuning, maksudnya keyframe dia tak ada. Nah, itu lah dia punya easy dia. Okay, cuba masukkan. Cuba masukkan keyframe untuk rotation. Okay, kita masukkan keyframe untuk rotation. Dekat 100, kita rotate. Masukkan keyframe, rotation balik. So, mesti ada akan berpusing kan? Sebab sebab kita masukkan keyframe untuk rotation. So kita, kalau dia bergerak, dia tetap berpusing sebab location dia tak ada keyframe. Kita boleh letak kat mana. Kalau kita dah lock awal ni, letak location dan rotation. Location dan rotation, dia akan pilih macam ni. Okay, kalau kita bergerak tempat lain, dia akan patah balik ke situ. Kita gerakkan. Kalau play, dia akan patah balik ke situ. Sebab location dan rotation dia dah dah ada keyframe. Okay, korang faham kan? Eh? Ada soalan tak? Kita boleh gerakkan keyframe tak? Boleh. Sama lah macam premium ke apa kan? Kita just select yang benda ni, keyframe ni. Lepas tu tekan G. Tekan G. Alright. Kita nak kita nak scale pun boleh. Kita select A,
dan tekan A untuk select all. Lepas tu tekan S, nanti dia akan scale. Dan scale tu pusat dia, center dia akan tengok dekat mana frame kita sekarang. Contohnya sekarang frame kat sini kan, dekat tengah ni. Scale dia akan center dia kat situ lah. Letak kat scale dekat situ. Scaling ni korang boleh buat macam korang nak buat slow-mo ke apa. So kalau korang buat slow-mo boleh lah guna scaling ni. Itu dia akan slowkan korang punya animation lah. Lagi ada soalan tak? Next, tunjuk yang berigging pula ni. Ah, okay. Saya masuk rigging terus lah. Okay, aku ada bagi file. Korang buka file rigging. Create rigging. Dalam folder tadi aku ada letak karakter yang dah ada animation. So, kalau korang nak refer apa-apa boleh tengok dekat situ. Karakter ni lah yang dah ada animation. Hanis. Ya. Macam aku sekarang dah buka dia punya file rig ni tau. Lepas tu dia ada keluar exclamation. The security reason for apa ni? Python script. Jap. Kau ada keluar tak ni? Sana? Oh, ni tak ada. Jap. Dia ada keluar option apa? Dia tulis allow execution ataupun ignore. Ignore. Ignore aja. Okay. Kalau ada problem bagi tahu. Sebab yang tu tu script untuk dia punya rigging ni. Rigging dia nak gerak. Dia ada script. Okay, aku masuk character rigging. Sama juga macam objek tadi. Kita boleh letakkan keyframe dekat bone kita, setiap bone. Dan cara dia pun sama juga. Kita pergi dekat frame tu, lepas tu buat transformation, kita gerakkan tangan ke apa ke, lepas tu tekan I untuk masuk keyframe. Okay, cara dia ini adalah object mode. Kalau kita nak animate pun, kita buka post mode. Object mode, kat atasnya ada post mode. Dia punya shortcut key dia adalah control tab. Control tab untuk masuk post mode, control tab balik untuk masuk object mode. Okay, korang boleh main dulu dengan boleh tengok dia punya rigging ni. Korang boleh select setiap bone yang ada kat situ. Ni pun dia dah dia ubah bentuk dia supaya senang kita nak faham ini bone tak apa, ini bone tak apa. Misalnya macam ni je. Asalnya bone dia macam ni. Dia ubah supaya senang animator nak faham. Okay, lawa ni rigging dia lawa. Best. Tak ada rosak. Okay, kita cuba try buat satu animation. Cuba turunkan tangan dia dulu. Select upper arm dia. Upper arm, kemudian tekan. Okay, kalau korang guna ni
rotate punya display ni. Pastikan korang suka local, global kepada local. Yang defaultnya global. Suka kepada local. Beza global dan juga local ni adalah kalau betul Pak CY, Pak CY bagi global sikit ke belakang kan, bagi dulu sekarang. Tapi local, setiap objek punya paksi dia lain lagi. Contoh objek tu kita dah rotate sikit. So dia punya paksi local dia masih mengikut mana depan mana belakang. Kalau global ni kita pusing arah mana pun, belakang dia tetap lurus macam ni. X pergi kiri kanan, Z atas bawah. Tapi kalau local dia lain. Sebab bone ni dia punya rotation dia dah lain. Ada yang sengit sikit, ada yang sengit macam ni. So, kalau bone global tak cantik. Okay, ubah local. Okay, tangan dia ni turunkan sikit. Okay, yang ni bingkutkan sikit ke. Sekejap. Okay, korang buat macam ni. Okay, yang ni pula turunkan sikit. Kita buat ni walking, berjalan, kereta jalan. So, ni ke bawah kan. Dan depan sikit. Ini kita naikkan sikit. Buat dia berjalan. Lepas tu kaki ni, korang boleh select tapak kaki dia, yang ni. Okay, lepas tu tarik ke belakang sikit. Yang ni kaki kanan. Okay. Oh, kaki kanan belakang. Kaki kiri ke depan. Okay, lepas tu dia punya ni, hips ni. Okay, torso dia ni. Korang ke bawah kan sikit. Torso dia ni dia kawal semua. Dia boleh dikatakan controller untuk semua bone lah kalau korang gerak kan. Yang lain kita ikut lah. Macam anatomi kita. Ni ke bawah sikit. Okay, dah. Kau dah set up post lah. Dah. Okay. Okay. Kau tengah test. Okay, korang try. Korang familiarkan dulu lah korang punya controller. Tak takut korang tak faham tak. Bunyi untuk apa, bunyi untuk gerak apa. Korang test lah. Buka-buka dah ada key poses eh, Nis. Oh, ya? Yeah. Ha. Cik Kak buka yang mana? Key poses ke bawah. Nak tanya, nak keluarkan tool dekat belah kanan tu, belah kiri tu macam mana? Tekan key. Tekan? E. Alright, E. Ada? Aku tekan button, ada bucu tu, ada keluar satu button. Bucu mana? Jadi kalau kau tutup, tekan balik tadi, kau tekan apa? Sorok? T. Nah, tekan. Dia ada satu kecil button warna arrow. Kalau kau tutup. Tu boleh juga. Tekan. Nanti dia keluar benda sama. Tekan E ke B? T.
T. Ah, alright. Mundur balik. Okay. Yang belah kiri T, belah kanan N. Nanas. Kau dah settle lah. Setup pose dia. Dah, dah. Alright. Nak tanya dekat fail yang yang Hanis bagi ni kan, dekat tempat keyframe dia dah ada keyframe eh ke buang je? Dah jadi melompat. Dia ada fail lain tu, nama dia character. Dalam folder character tu. Yang tu yang tak ada, yang tak ada frame, yang tak ada keyframe. Oh, okey okey okey. Yang tu yang dah lompat tu, tu sample je kalau korang nak. Reference. Bila dah set key pose tu, nak terus save dia punya keyframe kan? Kalau nak save dia. Yang tu tekan apa pula ni? Nanti jadi apa ni? Apa ni? Nanti jadi lagi. Oh, okey, alright, alright. Okey, boleh aku terus tak nak? Boleh, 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 boleh. Okey, aku nak terangkan tadi. Untuk buat animation, kita ada prinsipal dia, prinsipal untuk buat animation. So, prinsipal yang awal-awal sekali, yang first sekali adalah nama dia blocking. Blocking ni adalah kita letakkan post-post yang yang main dulu, yang utama dulu. Contohnya macam dia melompat. Okay, kalau orang melompat, kita letak bukti film dia dekat, dia dekat tanah. Dia ada diri, tengah ada ni nak lompat, contoh macam ni. Okay, keyframe kedua dah ada dekat, dah ada dekat udara, dia dah lompat. Keyframe ketiga, dia landing, landing ke bawah. Keyframe keempat, dia berdiri macam ni sekali. Okay, yang tu dia punya keyframe dia, post yang yang main dulu, yang utama. Key post dia kita letak post yang utama. So, dah siap semua tu, baru kita letakkan keyframe in between. In between ni bermaksud tengah-tengah antara key pose tu ada apa. Contohnya macam macam dilompat tadi, mula dia ada, dia berdiri kat atas tanah, kemudian frame kedua tadi dia terus melompat kan, dia terus ada dekat udara. Tapi sebelum antara dua-dua keyframe tu dekat tanah dengan dia melompat tu, ada satu lagi frame. So kita isi benda-benda tu. Itu nama dia in between. In between antara dua frame. Okay, so sekarang ni kita buat blocking dulu. Iaitu kita pilih key post yang penting. Okay, ni adalah key post pertama. So ni post pertama dia. Nak masukkan key frame. Kita select all dulu. Tekan A. Tekan A, tekan kita punya mouse ni mesti dalam viewport, 3D viewport ni. Kalau tekan A kat tempat lain, dia tak, dia akan select benda lain tak. Tekan A kat sini untuk select semua pun. Kemudian baru kita masukkan keyframe. Tekan I. Kemudian untuk ni kita ambil location, rotation dan juga scale. So dia akan letak keyframe untuk semua, untuk semua location, rotation dan scale.
Okay, dah letak. So dia akan muncul kat sini. Keyframe kita ada kat sini. Okay. Mula, kita mula dengan frame 1 lah. Bukan kosong. Frame 1. Okay, ini adalah post pertama. Kemudian kita drag sikit kita punya frame sampai ke frame 10. Jadi dia tadi dia langkah kanan kiri ke depan, so kita nak buat dia langkah kanan pula ke depan. Okay, sepatutnya kita, kita gerakkan balik bumbun ni, bumbun ni. Tapi kita boleh untuk jimatkan masa, kita boleh copy, lepas tu kita boleh flip dia punya position, kita dia punya pose. So, cara dia adalah kita select all, select keyframe ni, tekan dia. Kemudian control C, control C dia akan keluar, korang keluar macam ni. Nampak, nampak, nampak. Okay. Dengan control C dia akan keluar benda ni. Pilih bawah sekali, copy post. Okay, copy. So dia akan copy post ni, post ni. Okay, untuk kita untuk paste dan juga flip, tekan Ctrl Shift V. Ctrl Shift V. Then so dia akan flip kan kita punya post tadi. Okay, lepas dia dah flip, baru kita masukkan keyframe. Tekan I, kemudian rotation, rotation dan scale. Hai. Okay, kalau play dia akan jadi macam ni. Nak set key tadi tekan apa Nes? Tekan I lah. Tekan I. Select all. Select all bone. Tekan I. Kemudian letak key. Kalau dekat pop-up aku ditanya apply pose to response, selected as response atau apply visual transform to pose. Jika tekan I ya? Belum tekan I lagi. Control A dia bagi terus keluar ni. Control A dia makan keluar macam tu. Untuk select all tekan A saja, bukan control A. Okay. A. Hai. And then set sebagai location ya. Location, rotation dan scale. Tiga-tiga. Ha, tiga-tiga. Sebab location, rotation and scale. Okay, yang bawah-bawah tu penting tak? Lock rod, lock rod scale, lock scale. Jarang lah orang kena. Alright. Selalunya kadang-kadang saya tak tahu, tak jarang pakai yang bawah-bawah ni. Selalu ni rotation-rotation sikit lah sebab dia ambil tinggi dia terus. Okay. So, kalau kalau korang play, dia akan jadi macam ni. Okay, kurangkan sikit kita punya frame. Ni dia end final sangat. Buat dalam 20. Okay, sekarang ni kita nak buat blocking. Bila buat blocking, bila buat blocking kita punya frame, kita punya keyframe, dia tak boleh bergerak, bergerak macam ni. Kalau korang tekan key, select, select semua keyframe, tekan key, tekan key dekat timeline ni, dia akan keluar option ni. So dekat bahagian interpolation ni, pilih constant.
playground scale. Okay, kalau korang biasa dengan main dengan keyframe, korang confirm tahu lah apa benda ni. Constant ni adalah, sekejap kita jauh lah, susah tak terang. Constant ni dia akan tukar terus. Nampak? Tadi dia bergerak, tapi ni dia tak bergerak. Yang default ni kalau dia bergerak tu, dia gunakan bezier. Bezier ni dia bergerak macam tadi. Kalau kita tukar constant, dia akan bergerak macam ni. Okay, function dia, function kita buat macam ni sebab kita nak ada deflection untuk buat blocking. So blocking ni kita nak cari key post, kita nak cari key post saja, cari post yang main. Kalau keyframe dia bezier, dia bergerak, susah untuk kita macam pening lah sebab banyak sangat kita boleh tengok kita punya post-post yang penting dia. Okay, faham tak? Faham. Untuk frame 20 pula, tadi dia dah kaki kiri ke depan, lepas tu kaki kanan ke depan. Untuk apa ni, kaki kiri baliklah ke depan. Untuk macam ni, untuk ni sebabkan kita dah ada, sebab frame pertama tadi kaki kiri dia dah ke depan, so kita boleh copy terus frame, select frame first tadi, kemudian tekan shift tadi, lepas tu gerakkan dia ke frame 20, dia akan dah fikir. Kalau kita play balik, akan jadi macam tu. So ini kita nak elakkan distraction lah daripada untuk kita set. Okay, dah set kita buat blocking. Biasanya blocking ni panjang lagi lah, tapi ni lah simple je. Dah set kita buat key post, kita letakkan in between ni kita letakkan keyframe dekat tengah-tengah antara dua keypost. Tapi untuk tu korang boleh tukar balik kepada bezier, select all keyframe dan tekan key, tekan bezier. Korang boleh tengok balik lah animation dia macam ni. Kalau korang nak buat detail lagi boleh dekat bahagian keyboard ni, contohnya kepala dia naik sikit ke, dia sengit sikit ke, dia jalan dan dia kita ikut kan. Tapi ni kita nak buat basic je, kita tak jangka. Untuk ni kita, untuk animation ni kita guna tangan daripada kaki je. Okay, dah settle blocking. Kita dah tukarkan keyframe kita kepada bezier balik. So dekat tengah-tengah ni kita masukkan in between keyframe. Tengah-tengah ni korang boleh lah cari, yang korang boleh cari dari apa dia tunjuk. Contohnya ini kaki kiri depan, frame ke-10 kaki kanan ke depan. Tengah-tengah ni korang letakkan badan ni ke bawah sikit ke. Korang boleh buat torso nama dia. Korang boleh buat dekat atas kiri. Jadi dia tulis mimin sejak pun. Okay, ni korang gunakan torso. Torso yang ni. Okay, ni gerakkan ke bawah sikit. Kaki dia naik sikit. Kaki kanan. Kanan ni naikkan sikit. Naikkan sikit dengan lepas tu korang boleh rotate ke. Rotate dia naikkan sikit macam ni. Okay, yang ni bahagian jari ni korang boleh naikkan lah. Naikkan ni, lepas tu rotate. Naikkan sikit.
Tak sikit. Korang punya post. Ni aku sengatkan sikit dia punya pinggang. Okay, dah settle lah letak post. Kena try. Okay, korang try dulu. Setiap bone tu dia boleh ni, dia boleh pusing, boleh buat location, boleh scale. Korang buat apa? Okay, dah ke? Dah settle lah buat key post. Okay, buat post in between. Alright. Boleh. Okay. Saya teruskan. Okay, alright. Okay, lepas dah kita dah letak post in between. Macam biasa kita select all. Tekan A. Tekan I. Tekan kita. Kalau korang play, korang boleh nampak habis tu je. Dia ada kemudian ke bawah, nampak tawar sikit. Tekan A, tekan I. Alright, jadi saya punya. Jadi ya. Okay. In between tu dia untuk detailkan kita punya animation. Kalau tak, dia akan straight aja lah macam ni. So frame 15 ni, frame 5 ni, frame 15 ni, in between juga. Sama juga macam kita buat keypost tadi, kita boleh sikit je. Lepas tu kita flipkan dia punya position, dia punya post. So untuk buat benda tu, kita pergi dekat
dekat frame 5. Dekat frame 5, select all. Lepas tu control C. Control C, kemudian copy post. Okay, lepas dah copy, pergi dekat frame 15. Kemudian tekan control shift V. Control shift V. Kalau control V saja dia akan dia akan paste macam biasa lah, normal. Kalau control shift V dia akan flip sekali. Okay, lepas tu baru masukkan keyframe. Tekan I, tekan position rotation scale. Kalau korang play, dia akan jadi macam ni. Jadi agak kurang. Tunjuk sekali lagi yang flip animation tu. Okay. Okay, frame 15 ni dia sama dengan frame 5 kan. Cuma dia, beza dia, dia hanya flip. So, untuk copy, paste dan flip, pergi dekat frame 5. Kemudian tekan A. Tekan A untuk set semua bone. Kemudian tekan Ctrl C. Ctrl C dia akan copy paste. Pilih copy paste ni bawah sini. Okay, pergi dekat frame 15. Tekan Ctrl Shift V. So dia akan paste dan juga flip sekaligus. Okay, lepas dah paste tu baru kita masukkan keyframe. Tekan I, tekan location rotation scale. Okay, dapat. Thank you. Orang boleh buat detail lagi ni. Contohnya macam dekat frame 5 ni. Tangan dia naikkan sikit ke. Okay, next question. Sekarang ni yang kau tunjuk macam bila dah sampai frame 5 atau frame 15 atau any frame sebelum kau nak start buat in between, kau start gerakkan everything dulu. Then baru set keyframe. Betul tak? Kalau set keyframe dulu, baru gerakkan semua benda, macam mana? Set keyframe dulu. Maksudnya macam mana? Maknanya, okay, let's say frame 5 tu belum ada apa-apa. Okay. Set dulu as keyframe. Lepas tu, dah ada keyframe 5 tu baru gerakkan all the object. Which one better? Saya rasa guna cara ni lah. Yeah, okay, alright. Nak tanya. Yeah. Dalam Blender ni still guna 1 second 24 frame eh? Haa, tapi boleh tukar macam tu. Kalau ikut dia punya rules dia, dia boleh pakai 1 second 24 atau 25. Dia sebenarnya tak ada isu apa, dia ikut project kita. Kalau kita decide 1 second 24, 24 je. 1 second 25, 25 terus. Sebab perbezaan dia ialah originally TV dekat Europe dia orang pakai 25 frame per second. Dia punya pancaran TV lama ni, zaman TV 60-an. Lepas tu TV dekat US dia pakai 24 frame per second. Itu je beza dia. Lepas tu, and then bila dah sampai ke era digital ni, benda tu masih diguna pakai, tapi dia punya tak ada jauh beza sangat lah. Dan frame per second ni, kan korang tahu tak filem lama tu? Filem zaman P. Ramlee tu kan ada digambar petak-petak-petak tu kan?
Tahu-tahu. Okay. Dia punya sejarahnya satu gulung tu, satu gambar tu saiznya 35 mm. Itu dia punya saiz lebar dia tu. Itu filem sekarang kalau macam dia apply juga dekat kita punya focal length 35 mm. Anis tahu dah focal length tu kat mana. And then dalam satu gulung tu ada berapa kaki. Dalam berapa kaki tu dia satu kaki boleh masuk 18 frame. 18 gambar sekeping. Tu selepas tu dia dah jadi 18 ke 16? 16 kot. Tu yang and then dalam satu saat tu diorang boleh dapat 24 atau 25 saja. And kalau digital dia boleh pergi sampai 30, boleh sampai 60 per second. Itu dah terlampau detail lah. Untuk animation wise 24 25 cukup. So sir, sebenarnya lagi banyak frame tu lagi smooth animation tu lah. Not really smooth, lagi banyak gambar, lagi detail kan. Boleh kata lebih smooth, contohnya kalau action pack cerita movie-movie macam Hollywood. Contohnya macam Avatar yang kat planet, apa nama tu? Pandora tu. Yang itu dia pakai satu saat berapa puluh frame lah, banyak gila. Sebab dia nak nampakkan detailan setiap satu tu. Dan benda tu tak works untuk scene yang setakat sembang dekat rumah. Sebab tak perlu. So all the, ada director yang kata dia nak pakai untuk keseluruhan movie. Tapi dia akan cost lebih tinggi sebab nak render satu saat tu nak ambil 60 frame. Instead of 60, ambil masa berapa hari. Yang ini kalau satu saat 25 frame mungkin lebih pendek, lebih cepat siap lah. Oh, okay. Okay, Nis, teruskan. Yang bak FPS tu korang boleh tukar juga kat sini. Pergi dekat that output properties ni. Lepas tu, dia ada option untuk frame rate. So, frame rate ni korang boleh tekan. Korang boleh lihat mana dia ada 60, 50, 30, 25. Korang boleh tukar kat situ. Biasanya 24 lah. Okay, korang punya, animation jadi tak? Tengah buat? Oh, okay. Boleh lah. Ada yang nak tunjuk lah. Apa? Ada yang kalau anda tahu, dah siap tu boleh lah tunjuk. Turunkan badan tak jadi Anis? Apa? Tak turunkan badan? Turunkan badan guna ni. Ha. Yang besar. Terus yang mana? Ni bulat besar ni. Dekat atas belah atas kiri ni dia ada tulis control torso. Okey. Ha, gerakkan. Control torso. Turun. Ah, ha, jadi pun. Baik. Eh, korang pun semua buat tau. Jangan tak buat. Jangan tengok je. You guys punya video clip raya complicated tak movement dia? Group saya simple je, sir. Simple je? Macam dia bye-bye and dia buat posing, ambil gambar, main bunga api, itu je.
Saya punya simple juga. How simple? Nah, macam lambai keluarkan phone, macam tangan tu lah gerakkan keluarkan phone. Lepas tu just main angle lah, basically camera angle. Macam tu je. Lepas tu goyang-goyang badan macam tu lah. Haa, goyang-goyang badan macam tu. Goyang macam kiri kanan, haa macam tu lah. Basically just angle je. Okay, alright. I mean, korang boleh je nak buat yang detail lagi tapi ikut kemampuan diri, ikut kemampuan PC. You know your laptop well dari dalam masa terhad ni. Korang buat animation tu ada guna step-step lah ke terus buat? Kuda apa ni? Korang buat ni, korang punya animation tu ada guna step macam ni lah. Korang terus buat animation terus. Macam doktor lah pakai yang rigging tu buat bone biasa, human manusia. And then character pun simple je. Dia tak complicated macam yang ni lah. Ni advance ni. Ni boleh kata advance tapi tak ada advance kan. Kalau korang tengok dia making Disney ni ke Pixar ni, dia punya bone dekat muka dia tu dah boleh tutup muka dia terus lah. Tak nampak muka dia kat ni. Banyak lah kan. Korang tengok boleh tengok Moana ni, smart lah dia buat. Rigging dia memang complete lah. Boleh gerakkan setiap otot kat muka tu. Dia ada controller dia. Controller dia dekat belah sini. Banyak juga kan, setiap ni bone. So dia boleh gerakkan setiap sudut dekat muka dia. Dia tekan dia tu, lepas tu dia gerakkan kat sini. Dia gerakkan dia tak. Okay, ada yang nak share tak? Animation. Jap. Saya share dulu lah tapi tak jalan macam tu lah sebab saya tak reti macam mana nak closing jalan yang sebenar, tapi mungkin nanti akan diperbaiki lah untuk masa akan datang. Kalau korang buat animation ada reference, cuba korang contoh macam ni walking kan. Mm-hmm. Cycle ni korang cari lah dekat YouTube, orang jalan macam ni lepas tu korang tidur balik. Okay. Kalau malas nak cari dekat YouTube korang jalan lah sendiri. Korang jalan, lepas korang tengok balik. Jalan, anime, lepas jalan balik tengok macam mana. Okay. Macam saya punya macam tak erti sangat nak post jalan. So dia jadi macam ni. Yang kau gerakkan master dia. Yang bawah sekali tu tak payah gerakkan apa. Yang besar tu. Oh, okay. Kalau untuk kita gerakkan semua bot kan, dia akan gerakkan satu kereta. Kalau kau nak buang, select bot tu saja. Nak flip tadi macam mana? Control C.
Mana okey dah siap. Lepas tu control C. Frame tu kena ada dekat dekat frame yang ada post tu lah yang Encik Zona. Oops. Okay, select all lepas tu control C. All control C. Okay, pergi dekat pergi dekat frame yang nak paste nak paste. Eh. Okey dah paste lah. Control Shift V. Control Shift V. Aha, dah flip dah. jadi. Tengok tu sebelum tunjuk kat korang. Masuk keyframe tu. Tak boleh lah. Tak malu lah nak tunjuk. Sekejap. Copy dulu. Lepas tu boleh. Dia banyak sikit. Control C. Check, double check, double check. Eh? Yang ni tak jadi. Tak apalah tunjuk yang ni dulu lah. Hang on. Present now, entire screen. Nampak lah. Nampak ni? Nampak. Saya dah duplicate, dah full copy sampai belakang lah. Tapi kat depan dia duduk berlari. Slow sikit lah. Tak jadi. Yang belakang tak tahu kenapa tak jadi. Okay, sebab keyframe yang cik kat letak tu tak select semua pun. Ah. Satu pun. Saya select ni macam ni je. Saya just copy benda ni, lepas tu paste kat belakang. Tak boleh? Nampak kalau cik kat tengah select dia punya pinggul pun kan. Tak select semua. Okay. Dekat viewport. Aha. Masuk. Macam ni nanti dia akan copy pinggan. Oh, okey. Macam ni kalau copy? Bukan. Dekat viewport tu. Dekat viewport. Tekan A dulu. Tekan A dulu lah ilaha illallah. Okey. Tekan A dulu. Lepas tu baru copy macam biasa lah. Baru copy macam biasa. Control C. Di sini. Control V. Sini. Control V. Baru jadi eh. Sebab tadi tu dia mungkin dia copy satu buah je, buah pinggang ke, buah tangan ni. Okay. Okay. Alright. Ini pun consider slow untuk semua punya attention. Untuk kalau walk cycle, saya hantar. Sekejap, buka ni siap lah. Ni dia. Okey, nampak apa yang ada kat depan ni sekarang? Nampak asal. Nampak eh, yang ada lukisan orang basic ni kan. Yang ini adalah daripada buku The Animator Survival Kit. Dia ditulis oleh Richard William. Richard William ni dia punya buku dia sangat bagus sampai dia jadi buku teks. Awak kau gelap. Ada buku dia. Baik. Hanis ada buku dia. Yes, Hanis ada buku dia. So, macam korang punya jalan tu, tadi Hanis dah tunjuk tu, tinggal follow je. Dia punya contact and then ada down, pass, post, up. Sama gak dengan lari pun. Dia kena ada naik turun, naik turun, naik turun. Dan tangan swing macam tadi Hanis ada tunjuk. Nota ni saya dah share dalam korang punya grup WhatsApp. So boleh tengok. Baik. Nanti e-book tu pun saya boleh share nantilah. Dan korang boleh tengok satu-satu page. Alright, sir. Alright. Kalau ikut basic yang Hanish dah ajar ni, rasanya once korang dah ada rigging korang, untuk tugasan assignment korang tu dah boleh buat dah. Senang dah.
Ha, korang pilih salah satu kan, sama ada karakter tu dari toleh kanan, toleh kiri, garu kepala, ataupun daripada duduk, berdiri, or melambai, lepas tu sedih. Ha, rasanya dah boleh dah tu. Kalau si awal lagi bagus lah, so korang boleh fokus korang punya projek video klip raya. Baik. Anyone lagi nak tunjuk? Tunjuk sikit dekat Anish. Boleh ha. Ya. Ya. Ha. Nampak. Nampak. Alright. Ha, inilah dia. Tangan kanan kaki kanan. Ha, ya tu. Tak biasa gini. Okay. Tadi dah tukar. Lupa select all. Okay, tu. Alright. Bisa. Kejap. Dia power sekejap lagi tu, dia terus level Disney sekejap lagi dia bagi. Okay, yang lain? Azlin, ada nak tunjuk? Tak ada. Aina? Aina mana Aina? Tak ada ke? Haris? Macam-macam? Boleh tak? Nyelak. Siapa lagi ada? Sir, saya punya boleh buat shuffle je, sir. Dia buat shuffle? Oi, silalah tunjuk, silakan. Jap. Let's go. Window. Okay, nampak eh? Baik, nampak. Ni saya buat baru main-main kaki je lah tadi. Sebab nak tengok boleh gerak ke tak. tu je lah sebab dia macam berpraktis kaki dulu, nanti main tangan pula lah. Okay, tu satu pencapaian. Alright. Come on, yang lain jangan malu. Tak ada ya, kalau tak ada okay, tak apalah. Ada apa lagi tak? Anish, ada nak tunjuk apa-apa lagi tak? Sir, saya nak tanya pasal animation tu boleh tak? Aha. Animation tu, kalau kita kena letak expression ke tak? Kalau kita guna expression 2D boleh tak, sir? Macam kita macam tampal. Tampal tu kan? Yang itu sebaiknya tanya Anish macam mana nak tampal tu. Ada tu kita ada buat kan untuk episode baru yang lepas ni? Kalau susah tak apa ke? Benda tu penyelamat ke nak main tampal expression muka tu kan? Compare nak read muka tu satu hal pula. Tampal muka. PNG punya image kan? Tampal dia expression dia 2D lah. Expression 2D.
Okay. Okay, ni kat sini aku ada tiga expression. Expression ni kita boleh letak dekat model dan kita boleh tukar dia untuk animate dia. Dia tunjuk. Oh. Okay. Korang nak ke? Boleh lah. Okay. Nak apa? Benda tu? Ya. Pa-pa-pa-pa. Okay. Okay, ni aku tengok tutorial ni. Satu Jyoti ni. Kamu tengok lah. Satu Jyoti. Easy face fit for creative. Korang boleh search sendiri lah. Tapi ni aku tunjuk dulu. Punya texture tu ambil di sini ke? Texture tu di sini. Korang boleh tengok di sini, aku ada plane. Aku gunakan objek yang simple lah. Okay, korang ingat lagi cara nak masuk texture kan? Ingat. Okay, aku masukkan texture. Ini cara yang aku ajar tu. Okay, jangan tengok yang belah sini ya. Tengok sini. Okay, ni macam biasa. Mula material output, kemudian principal BSCF. Okay, principal BSCF ni base color dia aku gantikan dengan texture. So, texture ni adalah facial ni lah. Okay. Tapi texture ni tak sama dengan texture lain sebab dalam satu node texture ni ada tiga gambar, iaitu tiga expression yang aku masukkan tadi lah. Biasanya kalau texture biasa yang kita masukkan, okay, korang boleh drag out texture, korang boleh drag masuk terus dalam ni. Okay, texture biasa, okay, ni ada satu gambar je. Texture biasa dekat sini dia ada tulis, dia ada keluar single image. Maksudnya dia hanya ada satu gambar. Okay, single image ni, satu gambar. Tapi dekat sini dia bukan single image tetapi image sequence. Image sequence ni maksudnya dia ada satu sequence image lah. Tak kisah ada berapa, ada berapa image yang kita masukkan. Okay, macam mana boleh ada benda ni? Macam mana boleh dapat benda ni? Aku masuk-masuk tadi dia terus tulis image sequence. Sebab tadi aku select semua ni, select semua texture ni, gambar ni, kemudian drag terus dalam. Bila drag terus tiga-tiga gambar tu, dia akan jadi drag semua, dia akan tak nak tunjuk tak jadi. Oh,
Okay, sedap. Okay, aku start dari awal. Yang image texture ni sekarang tak ada gambar kan? Kosong lagi. Kita open. Bila tekan open, kita cari kita punya texture tu. Okay, ni texture aku ada tiga. Bila kita select semua, tiga-tiga, kita open image. Dia automatik akan keluar jadi image sequence. Sebab tadi kita masukkan tiga-tiga sekaligus. Okay. Korang boleh tengok kat sini, dia ada tulis frame 3 start, frame 1 offset 0. Okay, aku maksud benda ni. Frame ni bermaksud aku jarang buat ini, kita ingat ni. Oh, so setiap 3 second dia akan tukar antara satu sama lain lah. 3 second lah, 3 frame. 3 frame tu dia akan sentiasa tukar. Ni dia. Okay, sampai frame ketiga pun dia start dengan frame kosong. Okay. Okay, frame atas ni dia tulis frame 3. Frame 3. Apa maksud dia? Maksudnya bila sampai frame 3 dia akan texture tu habis. Okay. Texture tu dah tak ada. Dekat frame keempat dia tak ada. Sampai frame 3 sahaja. Korang tengok bawah ni. Okay, ni frame 4 tak ada. Sampai frame 3 sahaja. Oh. Ya. Aku tak ingat sangat cara nak buat benda ni. Tak ada hang buat. Tiru balik. 1, 2, 1. Okay, ya.
Okay, jap, jap. Oh, okay. Aku rasa benda ni dia tak boleh pakai EV kot. Orang tahu EV dengan cycle kan? Okay, sebab dekat dekat EV dia tak boleh. Orang tahu cycle dengan EV kan? Cycle dengan EV ni dia punya macam mana blender, cara blender untuk render kita punya CD. Kedua-dua benda render ni gunakan engine yang lain lah. Cycle ni dia render lama tetapi tawa, realistik. EV ni dia render cepat tapi kurang realistik tapi still tawa. EV ni dia ringan sikit lah. So tadi aku guna EV, render engine ni pakai EV, dia tak boleh. Tak boleh nak tukar. Dia kalau play boleh, tapi kalau tukar kat sini tak boleh. Satu EV dia tukar benda ni, dia akan tunjuk texture yang mana satu. Oh, alright. Okay. Nanti just tutup aircon kan. Kat series kan. Aircon to series to be set. Ada dah. Okay, dekat cycle. Tukar kepada cycle tu. Kalau korang ubah dia punya offset ni, oh, dia akan bertukar. Okay. Kalau sampai offset 4, dia tak ada. Sebab kita punya, kita punya texture sampai 3 je kan. So bila 4, dia akan. Okay, benda ni memang kita boleh ubah, tapi kalau kita play, dia tak boleh. Yeah. Kita boleh set keyframe, kita boleh set keyframe untuk texture ni, cara dia. Oh, pergi dekat frame frame berapa yang kau nak, contohnya satu. Okay, right click. Right click dekat offset tu, setiap daripada ni kita boleh masukkan keyframe. Okay, right click dekat offset, dia akan keluar option. Okay, ada option untuk insert keyframe. So, insert keyframe, tekan. Oh. Okay, jap. Ada yang silap ni. Dia ada tiga. Tiga ni. Ya. Okay. Okay, itu cara dia. Faham tak? Faham apa je? Faham. Okay. Mungkin nanti kalau korang nak buat nanti mungkin ada banyak tak faham ni. Aku tunjuk cara untuk kita ubah keyframe ni. Okay, maksud aku, okay, dekat frame satu ni offset dia dua. Muka dia macam ni kan. Okay, pergi dekat frame 6. Dekat frame 6 muka dia macam ni. Tetapi apa yang kita nak buat sebenarnya dekat sini, muka ni dekat frame ni, dekat frame 6 ni baru bertukar gambar ni kan, baru bertukar gambar ni. Tetapi dia dah bertukar start dari frame 2 lagi. Sebab dekat frame 2 dia dah start tukar. Itu disebabkan kita punya keyframe adalah bezier. Ingat yang tadi aku ajar ada bezier kan? Bezier dia di dalam satu line. So dia satu dia bertukar macam perlahan-lahan lah. Okay, tadi kita tak nak macam tu. So kita tukar kepada constant. Bila constant dia akan jalan, dia terus tukar. Macam kita buat keypost tadi. Dia tak tukar kan. Sampai keyframe tu, sampai frame tu baru dia ubah. So sama dengan ni, kita ubah kepada constant. So tak tahu lah, kadang-kadang benda ni jadi masalah.
Tapi itulah cara dia. Alright, alright. Thank you, thank you. Aku tak pasti kenapa ni rosak. Nah, dari itu kita orang ada juga satu episod tu untuk Ali Sofia ni kita ada buat macam ni lah, ada tukar tampan lah. Pakai 2D. Betul. So kita orang pun ada masalah yang sama. Dia tak tahu kenapa tekstil ni macam problem. Mungkin bug pun. Alright. Okay, thank you Anis. Terima kasih. Sama-sama. Ada soalan lagi? Ada lagi guys, nak share, nak tanya. Better discuss sekarang daripada nanti jangat-jangat kat rumah sendiri. Kalau saya dah okey dah sebab saya just nak tahu macam mana nak insert key dalam blender je. Yang lain tu saya main-main dengan karakter nanti. Yang pasal facial tadi korang boleh search lah. Ni, tutorial ni. Aku yang kat sini juga. Sama ya cara dia. Okey, tadi yang kata nak tunjuk macam mana kita nak web paint. Kita nak tukar web paint bagi bold. Okay, aku tunjuk lah. Ni kurang ikut lah kat atas. Okay, ni aku buka file baru. Aku guna cube saja. Cube, lepas tu aku panjangkan. Isu ni benda ni isu. Okay, next second point. Aku buat macam ni, lepas tu yang ni aku subdivide. Lepas subdivide kita macam biasa, kita select objek dahulu, kemudian select bone, kemudian control P, kita pilih base automatic weight. Kita dah automatic weight, kita gerakkan. Okay. Ini nampak macam okey lah. Boleh gerakkan, kita boleh tengok objek juga sekali. Okay, cara nak betulkan dia punya weight dia. Kita tekan bone dulu. Tekan bone dulu, kemudian tekan objek. So objek ni akan menjadi objek yang aktif. Okay, bila dah tekan objek, kita pergi dekat atas ni. Mod ni kita tukar kepada web paint. Okay, bila tukar web paint, kau ikut eh? Ikut. Tak tak ikut tapi tengok ni. Okay, korang boleh tengok warna merah ni bermaksud dia mengawal bone tu kawal 100%. Satu batu. Kalau biru maksudnya kosong. Dia tak kawal langsung. Sebab tu bila kita gerakkan ni, bila kita gerakkan bone ni, yang ni tak gerak. Sebab dia kosong. Dia tak kawal langsung. Okay, yang ni tengah-tengah maksudnya okay, 0.2 ke 0.3. Dia tak tinggi lah. Dia gerak tu gerak sikit. Ya, kita boleh tengok bone lain sekali. Kalau contoh kita nak tengok untuk bone ni pula, kita tekan control. Hold control dulu.
kemudian kita select bone tu. Kalau kita tak tekan control, dia tak boleh select. Yang select tak boleh. Kena tekan control, baru tekan bone. So, dia akan select. Bila aku tekan ni, dia akan tunjukkan bahagian yang kawal lah. Cara untuk ukurkan painting dia. Ya, aku nak painting dekat sini. Sebab ni dia macam painting kan. So, kita tengok dekat atas ni, dia ada ni. Weight dia satu, satu ni maksudnya 100-100. Radius ni dia punya ni, size brush dia. Naikkan, besar. Okay, strength ni satu. Macam Photoshop kat lah, korang faham kan. Okay, sekarang ni weight ni satu. Aku tengah select bone ni. Nak betulkan sini. So, bila aku painting, sebab dia akan pen sekali. Okay, kalau web, kalau tengah painting pun korang boleh still gerak-gerakkan objek yang korang select supaya kita boleh so sedang untuk kita tahu okey tak. Kadang-kadang position macam ni nampak macam okey. Tapi bila ubah arah lain dia jadi tak okey. Okay, kenapa painting ni tak smooth? Aku nampak juga kita tak boleh painting dia macam painting brush dalam Photoshop. Tak boleh smooth sebab kita tak effect pun. Sebabnya dia, kita boleh painting dia dekat vertex sahaja. Sini, maksudnya sini tak ada vertex. Kalau aku wireframe. Dia boleh painting dekat vertex sahaja. Contohnya, okay, nampak baru dia effect. Sebab situ ada vertex, ada bucu. Ini tak ada bucu, dia tak effect lah. Sebab dia dikawal, sebab bone dikawal objek tu melalui vertex. Dia pilih vertex mana yang banyak, dia akan kawal benda tu. Sebab tu kalau lagi banyak vertex, lagi smooth kita punya objek yang dekatkan bone kita. Kita boleh ganti lah betul yang balik. Okay, kalau nak buang, kita boleh select atas ni. Bahagian dekat join. Kalau dia tekan, dia ada banyak lagi brush. Ada add, darken, multiply. Okay, kalau nak buang balik, kita pilih subtract. Subtract. So, boleh. Sekarang ni subtract dia weight satu juga. So, kalau kita pilih dekat sini, dia akan hilang terus lah sebab dia satu. Kalau contohnya kita kurangkan sikit, contohnya 0.5. So bila kita painting, dia akan hilangkan sebanyak 0.5 sahaja. Cara untuk awal lah. Untuk awal kita boleh. Juga lah nak buat. Okay, ada lagi satu cara untuk kita betulkan web painting. Cara dia, kita select kita punya objek, kemudian dekat bahagian object data properties ni, ni simbol ni, kita tengok dekat bahagian vertex group. Vertex group. Okay, bila kita parentkan objek dengan bone, secara automatiknya objek tu akan bahagikan group vertex dia kepada beberapa group. Sekarang ni ada dua group sebabnya bone kita hanya ada dua. So dia akan bahagikan vertex tu kepada dua group. Kita boleh tengok kat sini.
bone ni ada bone, ada bone dan juga bone 0.001. Sebabnya nama bone ni, nama bone ni kalau kita select, kita buka object mode, edit mode, kita select bone ni, kita tengok dekat atas ni nama dia bone.001. Yang ni nama dia bone. Okay, sebab tu dekat sini tu dia akan ikut. So maksudnya dekat sini, ni group ni, vertex tu, vertex ada sebahagian vertex berada dalam group bone. Sebahagian vertex lagi dia berada dalam bone .001. Okay, sebab tu dia macam tu, tu cara dia dikawal lah. Okay, kalau kita buka edit mode, kita pergi dekat object mode ni, kita tekan tab untuk masuk edit mode. Okay, bila masuk tab, bila masuk edit mode dia lebih tukar. Ada assign, remove, select, deselect. Kalau object mode dia tak ada, hilang. Okay, edit mode, kita boleh select. Kalau macam ni, kita select, tekan select, kita boleh tengok vertex mana yang berada dalam group ini. Sebab yang kita tekan select ni, dia tunjuk vertex mana. Okay, bone.001 ni pula, kita tekan select, so dia akan tunjukkan vertex mana yang berada dalam group tu. Tapi kalau kalau ni, dia hanya tunjukkan vertex mana yang ada dalam group tu lah. Dia tak tunjuk, tak tunjuk secara detail yang ni, yang ni apa ni, macam tadi ada warna merah, ada warna biru. So kita tahu benda tu berapa, berapa peratus. So ni tak ada. Tetapi kita boleh juga buat web painting dalam ni, tapi bukan guna brush lah. Contohnya, ni aku unparent balik, aku clear parent. So bone ni dia tak kawal, tak kawal lagi. Gerakkan, gerakkan bone ni dia tak, tak gerak pun objek. Okay, aku parentkan balik. Selalunya korang tekan control P kemudian automatic weight kan. Bila automatic weight, dia automatic akan assignkan vertex ni dalam group mana, vertex ni dalam group mana. Okay, ini aku guna empty group. Empty group ni maksudnya kosong, dia tak kosong, dia tak ada, dia tak ada weight. Tak ada weight. Tapi dia still kawal lah. Kalau ini aku gerakkan dalam object mode, dia still gerak sebab ni dalam object mode. Kalau masuk post mode, dia tak gerak. Kalau masuk post mode, dia tak gerak. Okay. Ini dipilih vertices satu macam tu. Dia tak ada weight, tetapi dia dah dia dah bahagikan dah group ni. Cuma group tu kosong lah, tak ada, tak ada vertex dalam group-group ni. Tu kalau kita nak custom lah, kita nak kita nak painting sendiri benda tu. Okay, tadi aku kata nak dalam vertex group ni, kita boleh juga assign group, vertex mana dalam group tu. Caranya adalah tadi bone.001 yang ni kan. Bone adalah yang ni, bone yang ni belakang. Yang ni. So kita boleh assign kan. Contohnya kita nak assignkan bone ni. So bone adalah tulang yang ni. Kita boleh select semua bahagian sini. Kemudian weight ni sekarang satu. Boleh kurang kan? Okay, aku boleh satu. Itu, kemudian kita assign. Bila assign, maksudnya dia dah assignkan vertex yang kita pilih dalam bone, dalam bone ni, tulang. Okay. Kalau kita gerakkan ni, dah gerak. Sebab kita dah assign kan? Okay, tapi ni tak, yang ni tak gerak lagi sebab kita dah tak assign lagi. Tak assign lagi. Tak assign lagi. So, so ni pun macam masalah saya yang masalah aku yang yang kaki sebelah tak ikut assign. Tu kita boleh assign dekat ni lah macam yang ni, tapi kita buang vertices yang sebelah untuk assign. Boleh boleh. Contohnya, contoh macam ni kan.
Contoh ni kaki. Okay, bone. Ha, bone ni sepatutnya boleh gerak. Bone ni je gerak kan. Tapi ni ikut gerak sekali. So, cara senang dia. Buka buka yang ni. Select je semua. Sebab yang ni select je semua. Kemudian dekat bone ni kita remove. Tekan remove. Remove dia akan buang tu rasa ambil je. Sebab dia tak ikut lah. Sama ada nak gunakan cara yang aku tunjuk tadi ataupun guna guna painting lah. Untuk painting. Tapi kalau untuk, buang jadi kalau untuk buang macam macam problem kau nak buang dia duit tu kan, elok ni cari dia. Lagi senang. Kalau buat painting tu dia lagi detail. Alright, hopefully korang dah banyak belajar untuk malam ni. For me, saya rasa saya banyak belajar. Kalau tengok balik ni, insyaAllah boleh improvekan lagi lah run cycle tadi kan. Hopefully korang boleh apply terus dekat you guys punya model karakter yang dah buat dah, dah rig tu. And for your personal punya work, and then untuk korang punya video clip raya tu, and try to do as much as you can lah, right? Anything else nak tanya ke Hanis? Dah maybe satu lagi soalan kalau nak nak share, nak tanya? Tak ada? Hanis, anything else nak, nak tambah? Diorang once diorang dah siap animation, maybe quick tunjuk macam mana nak render. Sebab aku tak rasa diorang boleh render image sequence and then buka AE pula tu kan. Maybe yang simple punya render terus lah. Boleh. Contoh kalau korang nak render ni, ni aku buat 24 frame sahaja. Render sini, terus korang mesti kena ada kamera lah. Kalau tak ada kamera, dia nak render macam ni kan. Tekan shift A, kemudian dia ada kamera kat sini. Tekan apa nak? Kamera? Shift A. Shift A ni shortcut untuk atas ni. Okay. Tekan shift A, dia sama juga keluar. So, buat kamera dulu. Okay. Kita masuk dalam kamera. Untuk masuk dalam kamera, kita tekan numpad kosong. Kosong dekat numpad. Ataupun dia punya manual dia ada dekat sini. View. View, kemudian kamera. Kamera, active kamera. So, dia akan, view kita akan masuk dalam kamera. Okay, sekarang kalau kita kita scroll, dia sebenarnya bukan zoom tau. Dia tak bergerak, kamera tu tak bergerak. Untuk gerak, untuk bagi kita navigate kamera tu, tekan N. N dia akan keluar ni, dan NAS ni. Dan NAS ni, dia akan keluar video tepi ni. Pergi dekat view. Pergi dekat view, kemudian lock kamera tu view ni, kita lock kamera to view, baru kita boleh navigate dia. Kita scroll, kita boleh pusing macam biasa lah. Kita boleh drag. Okay. Kalau kita anti, dia tak bergerak. Dia macam ni. Okay. So, creative. First, set up dulu kamera korang kat mana. Okay, lepas tu korang preview dulu lah dalam mode render. Preview dulu dalam mode render. So ni lah, kalau korang render ni lah yang akan keluar. Tak nampak kan. So set lah lighting. Buat lighting. Tekan shift A, kemudian dekat bahagian light ni ada point sun, support dan juga area. Nak ambil sun. Senang sikit.
aku buat warna tu. Okay, dah set up kamera, dah set up lighting. Kemudian baru kita pergi dekat render properties dekat atas kali ni, yang second render properties. Kemudian dekat render engine ni korang boleh tukar sama ada korang nak gunakan EV ataupun cycle. EV atau cycle, mana-mana boleh. Dekat sampling ni penting sebab dia akan menentukan kualiti kita punya render tu. Kalau kita render satu, contoh dekat render ni satu, kita boleh tukar kat render lah, bukan viewport, sebab kita nak gunakan untuk render. Render ni terubah kalau satu. Kalau korang try render, dia tak lawa apa, pixel dia macam pecah. Korang boleh naikkan lah dalam, kalau EV tak yang tinggi-tinggi dalam. Kalau korang buat 10 pun dah cantik lah. Kalau 10 dia dah naikkan sikit sampling tu. Okay, untuk semua, rasa kena beritahu ni, ada dua jenis render tau. Render cycle dan render EV. Cycle ni kualiti dia cantik tapi dia akan ambil masa lebih lama lah. Tu yang saya faham. EV dia drop sikit kualiti tapi lebih laju dan still acceptable. Betul kan, Nis? Beza antara cycle dan juga EV. Cycle ni dia memang calculate semua benda dengan tepat. Dia akan calculate pantulan cahaya. Cahaya ni pantul kat sini, pergi kat objek ni. Dari objek tu dia pantul pula pergi tempat lain. Dia akan kira semua benda tu. Dia akan kira reflection. Reflection tu memang betul-betul reflection daripada objek lain. Sebab tu dia lama nak calculate benda tu. Tetapi kalau EV ni real time render. Dia maksud benda-benda dalam render tu fake, dia tak betul. Contohnya macam bayang-bayang. Contoh bayang-bayang dalam EV ni tak betul. Kalau korang tengok, teruk ke arah bayang-bayang dalam EV ni. Sebabnya bayang-bayang tu dia macam, bayang-bayang dalam EV tu dia just macam ambil objek tu, kemudian dia tampalkan dekat tanah tu, dekat apa-apa yang dia buat. Dia tak kena-kena tu. Next kita boleh tengok dia punya reflection. Contohnya dekat cermin, kita buat satu material cermin. Cermin tu ada pantulan kan. Contoh dekat depan cermin tu ada orang. Sepatutnya kalau cycle dia nak calculate, dia akan calculate benda tu betul-betul. Orang tu akan dipantulkan dalam cermin. Tetapi kalau EV, dia macam masking. Dia macam masking benda tu. Dia ambil model orang tu, dia tampalkan dekat cermin tu. Okay, sebab tu dia cepat. Sebab dia macam kita guna Photoshop apa kan, kita just ambil ni, ambil model, ambil gambar, tampal di situ. Sebab tu dia cepat. Tapi kalau korang tak betul, EV tu lawa di sana. Tak beza tu. Kalau EV dekat sampling pun tak payah tinggi pun tak apa, dalam 20 tu pun dah cantik. FIP aku dulu aku render 10 je sebab nak cepat. Tapi still awal lah. Kalau cycle kalau macam ni dalam 100 boleh lah. 100. Kalau yang benda yang kompleks lagi dalam mungkin dalam 500. Kalau nak render gambar lagi yang kualiti tinggi, adalah mungkin 1000 je. Untuk group project dia orang ni maybe EV dahululah. Kita pun mengejar masa kan. Minggu depan nak present ni. Atau kalau cycle lama. Paling lama aku nak render satu frame guna cycle 6 jam. Tapi yang tu spek rendah lah. Satu frame 6 jam. Darab ada pompat. Tu baru satu saat. Tu baru satu saat. So, belum lagi. Orang kena ada gap masa. Contohnya kita akan present hari Selasa minggu depan. Korang kena ada estimate
mungkin dalam beberapa jam untuk editing, final editing ya. So sebelum editing tu adalah tempoh untuk render. Kalau render nak selamat ambil masa 2 hari, hari Selasa, Isnin dan Ahad untuk render. So animation kena siap by Sabtu. By timeline macam tu lah. Ah, dah seram dah semua dah. Dah sedap je tadi. Sedap. Betul lah, serius. Sekarang akan ambil banyak masa untuk render. Especially nanti nak explore dulu. Try error, try error, try error. So, untuk animation, saya tak beratkan sangat korang punya animation principles. Ada 12 prinsip animasi yang macam dulu awal-awal ajar tu, sebab sepatutnya ada satu semester khas untuk ajar prinsip animasi. So sebab semester ni juga korang belajar semua benda tu, memang tak sempat. At least korang kenal production, animation production, itu nama khusus korang ni lah. Daripada storyboard, daripada idea sampai ke konsep, lepas tu menjadi rigging, menjadi karakter dan korang animate, tu pun dah cukup lah. Okay. Alright, anything else? Kita pun dah nak sampai pukul 10. Kalau tak ada, terima kasih banyak dekat Anis. Terima kasih banyak dekat semua lah. Kita tak habis. Ada apa Anis? Oh, belum habis lagi. Belum habis lagi. Belum, tak ada lagi. Tak ada lagi. Oh, sorry Anis. Okay, ni cepat ya. Render, letak sentim kurang. Kemudian, pergi dekat tab bawah ni, output properties. Nanti kita setting untuk render. Ni kita setting untuk output. Output ni kita guna ni, kita boleh setting kita punya resolution. Kita boleh set pada macam ni 1920x1080 lah. HD. Frame rate berapa, FPS. Kemudian okay, yang bawah ni, dekat bahagian output ni adalah kita boleh tukar format dia. Sekarang ni format ni PNG. Kalau korang nak render video tak boleh, guna PNG. Korang gunakan last kali FFmpeg video. Okay. Dekat, lepas tu dekat bahagian encoding ni, dekat ni, dekat container ni, ni aku tak pasti format apa, Matroska ni. Korang ubah MPEG 4, MP4. Sekali korang nak guna apa-apa. Jadi kalau aku guna MP4. Oh, maybe yang ni saya suggest pakai QuickTime. QuickTime boleh juga. Dia jadi macam play blast, lepas tu dekat Premiere boleh compile. Okay, QuickTime. Bawah ni tak ada setting dulu. Lepas tu dekat atas ni, output ni. Ni adalah destination file untuk render nanti. So ini file dia dekat mana tu? So korang kena set lah. Tekan folder kat ujung ni. Macam ni aku tarik kat desktop dia dulu. Lepas tu file ni tulis siap-siap. Kena queue. Ya, dia dah pun set output dia kan. Ya, aku yang pastikan untuk editing. Semua dah okay. Jadi dekat render atas ni. Okay. Kalau korang nak render gambar, tekan render image lah. So dekat render satu image saja. Render video tadi, render animation. So tekan render animation. Okay. Dekat bahagian atas ni, dia ada tunjukkan frame semasa. Dan time tu adalah masa untuk dia render. Macam ni 40 detik, 30 detik. Kalau scene tu kompleks, ada lighting, ada karakter, yang tu mungkin lama sikit lah. Dia nak sebab dia nak kira banyak benda. Tengok balik. Oh. Alright, faham. Tiga benda je. Empat. Kamera, lighting, render, output. Okay.
Mesti render. Render setting. Okay, so settle render ya? Ah, dah. Right. So video ni nanti saya terus upload je. Kalau saya edit-edit nanti dia ambil masa. Lepas tu mau besok lusa baru siap. Lambat pula untuk korang. Dia akan jadi satu video yang super panjang. Nanti korang skip-skip lah mana yang korang tak nak. Ini kan nak skip. Okay. Baik. Okay. Oh. Ada orang kat office lagi? Nis? Tak, dengan seorang. Dengan seorang ya? Okey lah. Jangan lupa kunci. Oh, all the best semua. Baik dia. Dia tidur ni dia. Apa dia? Dia tidur. Maybe by, by hari Jumaat, hari Sabtu tu masing-masing update dalam group. Jangan langsung tak update, nanti takut bila hari Selasa baru nak tunjuk, nanti bahaya. Saya prefer korang tunjuk dulu so supaya saya tak terkejut. Jadi ke tak jadi ke apa ke. InsyaAllah ya. Tapi tak janjikan yang cantik-cantik-cantik lah. Tak apa, it's okay, tak apa. So, ini adalah proses pembelajaran. Okay. So Nes, thank you banyak. Sama-sama. Thank you. Jom ambil gambar tu, jom. Selfie tu. Mana yang lain belum belum nampak gambar lagi? Ada tak ada? Amir Alga, Azlin, Haris, Aina, Syira, Amir Sazwan, Lokman. Ada kuyu Amir Sazwan tu? Okay, ready? Satu, dua, tiga. Alright. Alright. Sampai kita jumpa lagi. Thank you semua. Sekian. Terima kasih. Thank you, sir. Thank you, Anis. Sama-sama. Thank you, sir. Thank you, Anis. Thank you, sir. Sama-sama.